of 4. Aeroplane. B4. Bat. C4. Chota Bheem. D4. Doraemon. E4. Egg. F4. Flower. G4. Grapes. H4. Hat. I4. Ink. J4. Juice. K4. King. L4. Lamp. M4. Mango. N4. Nuts. O4. Ostrich. P4. Penguin. Q4. Quail. R4. Rat. S4. Sun. T4. Tree. U4. Unicorn. V4. Violin. W4. Watermelon. X4. Xylophone. Y4. Yacht. Z4. Zip. Thanks for watching. Subscribe for more videos.